Baik, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat petang. Kita ucapkan kepada semua penonton-penonton kita yang berada di rumah dan di mana saja yang anda berada. Dan selamat datang ke program E-Forum, siri ketiga Anjuran Multimedia University. Dan forum kita pada kali ini membawakan topik iaitu simbiosis teknologi maklumat dan komunikasi dalam filem dan animasi. Dan kita minta kepada audien kita untuk kalau boleh dikongsikan forum kita hari ini kepada rakan-rakan anda di Facebook masing-masing. Baik, simbiosis teknologi maklumat dan komunikasi dalam filem dan animasi. Kita melihat bagaimana perkembangan teknologi maklumat daripada dahulu sehingga kini telah banyak berkembang dengan pesat dan merubah bagaimana cara filem, kemungkinan filem dan animation berlaku. Begitu juga kita ingin melihat bagaimana kepentingan komunikasi itu sendiri dalam filem dan animasi, bagaimana filem itu juga merupakan satu cara untuk mesej disampaikan kepada penonton-penonton. Dan hari ini kita ingin melihat simbiosis di antara keduanya. Bagaimana teknologi maklumat dan juga komunikasi ini berkomunikasi dalam pemikiran filem dan animasi. Dan untuk itu kita bawakan istimewa empat orang panel yang hebat-hebat kepada anda pada hari ini. Dan dua orang panel kita datangkan daripada Multimedia Universiti, pensyarah kita yang memang pakar dalam bidang tersebut, IT dan juga komunikasi. Dan kita datangkan juga dua orang yang memang expert pakar dalam bidang tersebut. Mereka ni daripada industri, industri filem dan animation. Bersama-sama kita pada petang ini, izinkan saya memperkenalkan empat orang panel kita pada petang ini. Yang pertama saya ingin kenalkan Mr. Albert Quek, okay, pensyarah di Fakulti Pengkomputeran dan Informatik. Hey, Mr. Albert, okay? Yes, alright. Okay, Mr. Albert punya area of expertise dia adalah dalam bidang game development, game production, gamification, virtual reality and augmented reality. Kalau kita mungkin pelajar-pelajar banyak main game, tapi ini orang yang di sebalik tu, yang membina game, yang menghasilkan game, inilah orangnya, kan? Dan pencapaiannya juga tak kurang hebatnya. Mr. Albert pernah memenangi silver medal untuk ITEC 2017 dan juga silver medal untuk MTE 2018. Tahniah diucapkan kepada Mr. Albert. Okay, seterusnya panel kita yang kedua, Puan Suhana binti Muhammad Saleh. Itu pensyarah kita daripada Fakulti Komunikasi Gunaan ataupun Fakulti Applied Communication. Apa khabar Puan Suhana? Alhamdulillah, khabar baik Aizam. Aizam, apa khabar? Baik, Alhamdulillah. Terima kasih. Ini orangnya yang memang pakar dalam bidang komunikasi. Area of expertise Puan Suhana adalah public relation, marketing communication, crisis communication, branding strategy, personal enrichment competency in communication skill. Dan saya lihat juga pengalaman-pengalaman beliau adalah pengalaman yang saya kira sangat baik dan tepat untuk kita kongsikan pada petang ini. Pernah berpengalaman sebagai Public Relations Officer di Kementerian Pertahanan Malaysia satu ketika dahulu. Pernah menjadi Head of Public Relations Unit untuk Institut Jurutera Malaysia, untuk Manager Communication and Fundraising untuk Malaysia Recreation Kuala Lumpur dan banyak lagi lah kalau untuk saya senaraikan. Tapi itu sebahagian saya kira sangat-sangat penting untuk kita ambil tahu. Terima kasih Puan Suhana bersama kita pada petang ini. Dan panel kita yang seterusnya, tak lain tak bukan, Encik Gaz Abu Bakar, iaitu alumni kita daripada Fakulti Kreatif Multimedia. Apa khabar Encik Gas? Okey ya? Okey Encik Gas. Saya kira mungkin ramai dah kenal pun Encik Gas ni. Pengarah filem yang sudah dikenali ramai di Malaysia. Telah mengarahkan banyak filem, Hantu Kapcai, Tokan, Suami Aku, Sat Cicak Man, Polis Evo, Terkini Bulan dan Pria Terhebat. Dan antara pencapaian yang menarik bagi saya di sini adalah bagaimana Polis Evo sendiri. Polis Evo 1 beliau mencapai kutipan RM17.8 million. Satu pencapaian yang besar di mana pada tahun 2019 filem tersebut disenaraikan sebagai filem Malaysia ke-9 yang terlaris of all time pada tahun 2019. Tahniah dan terima kasih Encik Gas sudi bersama kita pada petang ini. Dan juga seorang lagi alumni kita, Encik Rosh Faizal Arifin, panel kita yang keempat. Daripada fakulti yang sama, Fakulti Multimedia alumni kita. Dan Encik Rosh Faizal juga tak kurang hebatnya, seorang producer, visual effect artist, creative director, concept art, dan terlibat banyak di sebalik tabir pemikiran filem juga.
antara pencapaian beliau adalah menjadi dalam filem Penanggal dan juga filem Apocalypse X sebagai visual effect artist. Jadi terima kasih Cik Rosh kerana bersama-sama kita berpetang ini, dan saya ingin mengucapkan selamat datang kepada semua panel kita. Baik, sebelum kita mulakan, mungkin saya nak minta kalau ada kita punya audien di luar sana untuk tinggalkan komen di ruang komen Facebook Live kita. Mungkin boleh tulis anda daripada mana, daripada institusi mana, daripada sekolah mana untuk kita go through secara sepintas lalu. Okey, jadi terus kepada sesi kita pada petang ini. Saya ingin bertanyakan soalan kepada panel kita. Yang pertama saya ingin tanyakan kepada Mr. Albert lah. Mr. Albert, bagaimana anda melihat IT itu sendiri memberi kesan dalam pemikiran filem dan animasi? How does it IT affect the filmmaking and the animation industry in your opinion? Please, Mr. Albert. Okay, thank you. First of all, thank you for inviting me here. Okay, first of all, I want to apologize to everyone that I'll be using English to converse. Okay, kerana saya nak guna term-term yang saya familiar lah. Okay, terima kasih. So, okay, first of all, the question is, how does IT affect filmmaking and animation industry? I would say, for my personal opinion, if you look at it, right, IT basically helps to improve the productivity and also the quality of deliverables in filmmaking and also in animation. Okay, I give you an example. Okay, let's say in animation, if you look at the olden days, all right, during 1960s, 70s, 80s, you know how people create animation is people uses cell animation. Okay, so basically, what is this cell animation? Cell animation is a technique. It's a hand drawn manual, a very manual process technique. Okay, they involve the artist actually to draw on a piece of transparent material called celluloids. Okay, and with all these cells that has been to be hand drawn, okay, it can be used for the background, it can be used for the character. And you know, by doing all this thing, right, the animator will basically use that cell to one by one put it on top, overlap each other and position it nicely so that the cameraman can basically take each and every snapshot of the cell and run it and play back so that you can create a basic animation. Okay, so this is, I feel that this is a very tedious process. That was like long time ago during the 60s, 70s. Okay, and some of it used in the 90s. So what I would say is, if you look at all these movies, like, you know, the one that's in produced by Disney, you get to see the quality itself, and also the productivity itself is very tedious. I give you one example. If you do a normal walk cycle, okay, usually walk cycle consists around, hand-drawn walk cycle consists around 8 to 9 frames. Okay, so if you are talking about 8 to 9 frames in a 24 frame per second of playback, so meaning that a person, an artist, will have to draw around 8 to 9 frames for just one walk cycle. So if you do the maths, a very simple one. If you played for 10 seconds of animation, you know, you the number of drawings, the number of art that you need to create manually, there's a lot. Right? So if you're looking at all this animation, so you know, it's like 10 minutes, 20 minutes, 30 minutes, and some of it can go up to 1 hour. So the number of work to be done is a lot. And again, if it's a manual process, definitely by the time when all these so-called cells are being converted into frame by frame playback in animation, definitely the quality itself will not be that good. So how this technology changes and basically improve the production and the quality of it. For example, okay, with this digital technology, I think right now it's very common that there are a lot of these digital technologies out there to facilitate artists, animators to create a wonderful 2D animation. And all these digital technology are so-called evolved into a form that is very user-friendly, you know, in the representation of a tool. For example, Toon Boom, okay, the SingFix Studio, Pencil 2D, Adobe Animate, and many more out there. So in a nutshell, how easy is to be used? I want to ask the audience,
if you have ever write an essay before using your pencil, okay, write an essay using a pencil. So you can imagine how these tools like Microsoft Word help to, you know, facilitate the ease of creating whatever things that you are doing. So that is my take. Okay, terima kasih Mr. Albert. Next saya nak tanyakan kepada Puan Suhana. Sejauh mana pula kita melihat peranan komunikasi dalam filem dan animasi itu sendiri? Kalau boleh Puan berkongsi sikit dengan kita semua petani. Okey, terima kasih Aizam. Terima kasih kerana menjemput saya untuk bersama-sama di dalam e-forum ni. Sekarang pun kita sedang berkomunikasi di mana kita menggunakan pelantar ataupun medium e-forum untuk menyampaikan message, pesanan, informasi kepada audience kita. Dalam kes ini, audience kita, kita tak identify, ya. Kita open, mass is a mass communication, ya. So komunikasi ni memang amat penting. Kita memerlukan filem dan animasi sebagai pelantar untuk kita menyalurkan maklumat kita, untuk kita sampaikan konten yang berkesan kepada audience kita ataupun para penonton. And Matt Luhan, pakar teori dalam komunikasi pernah mengatakan, untuk kita berkomunikasi, kita memerlukan pelantar. Okay, dalam kes ini, pelantar kita, since kita punya topik adalah berkaitan dengan filem dan animasi, maka ini adalah pelantar kita untuk menyampaikan message ataupun konten. Ya. Sebagai untuk memenuhi komunikasi yang berkesan, kita mesti bijak memilih kita punya pelantar ataupun medium kita. Ya. Filem, siapa kita punya target audience, ya, kita dah buat kajian dan daripada kajian itu dalam komunikasi ni dia mesti ada proses, ya, daripada kajian ataupun research, lepas tu barulah nanti penulis skrip, akan menulis skrip ataupun macam Mr. Albert maklumkan tadi, orang yang akan membuat visual grafik. Okay, kita memerlukan semua tim dalam penghasilan filem dan juga animasi. So justru itu, kalau kita tidak mempunyai komunikasi yang baik di antara semua tim kita, apakah Aizam fikir hasilnya nanti? Sudah tentu message itu tidak dapat disampaikan secara berkesan kepada siapa sahaja penonton kita, ya. So komunikasi adalah proses kita sebagai penyampai dan kita mencari pelantar kita. Okey, dalam kes kita pada hari ini, pelantar kita adalah animasi dan juga filem dan juga kepada penonton kita. So kita kena ada konten seperti apa yang kita punyai sekarang. Ya, Aizam? Baik, Puan Suhana, atas penjelasan yang saya kira ringkas tetapi tuntas dan padat untuk kita fahami. Dan kita pun sedang menyampaikan sesuatu kepada audiens kita di luar sana sekarang ni, itu kita sedang berkomunikasi. Baik, soalan seterusnya saya ingin tunjukkan kepada orang industri filem, Encik Gas, ya. Encik Gas sendiri, saya ingin tanyakan soalan. Okay, mungkin ada sedikit teknikal ataupun ni talian. Okey, baik, alhamdulillah. Encik Gas, sebagai pengarah filem yang telah mengarahkan banyak filem, bagaimana Encik Gas sendiri melalui pengalaman tu melihat IT dan komunikasi ini dia berhubung kait dalam pemikiran filem itu sendiri? Saya minta orang yang sesuailah untuk bercakap tentang ini. Jadi saya jemput Encik Gas untuk ulaskan sikit. Okay, Cik Gas, mungkin boleh tengok audio tu. Di dalam komunikasi ni kadang-kadang dia akan adalah dia punya cabaran dan rintangan dia. Ini salah satu contoh lah.
Ini di dalam komunikasi kita namakan noise, ya. Bila kita noise, nak sampaikan yeah. sesuatu, ada yang berlaku okay. di antara transmission tu. Ha, inilah noise dia. Okey, cabaran norma baru ya. Atau mungkin sementara Encik Gas untuk cuba selesaikan isu audio tadi, saya teruskan dahulu mungkin kepada Encik Rosh. Encik Rosh sebagai seorang producer dan juga visual effect artist untuk animasi dan sebagainya, pada pandangan Encik Rosh, adakah teknologi terkini memudahkan tugas anda sebagai seorang visual effect artist, producer sebagainya, ataupun dia mematikan kreativiti itu sendiri? Okey, ya, saya punya boleh dengar. Boleh, boleh. Ya, alhamdulillah. Baik. Terima kasih kepada Cik Aizam, terima kasih kepada NNU sebab menjemput saya sekali lagi untuk forum. Pada saya kalau ikutkan macam sekarang, saya currently tengah mengarah sebuah filem animasi yang mana kita punya tim ada sebahagiannya di luar negara. Jadi kalau kita kira kalau kita ikut dulu punya kalau kita ada tim yang jauh yang negara lain atau sebagainya, dari segi masa itu agak lambat lah, masa dan kos tu agak lambat sebab kita terpaksa macam ada sebagai apa ni people above lines, the producer ataupun pengarah, dia selalu kena ada frequent flight apa ni pergi balik ke sesebuah negara itulah yang mana tim yang terlibat lah. Tapi sekarang sangat mudah sebab kita ada Google Meet. Dari segi submission kerja dan sebagainya pun sekarang ni kita ada banyak macam online pipeline yang tengah-tengah dipromote dan macam-macam ada macam-macam brand of online pipeline yang kita boleh gunakan untuk communicate dengan kita punya team members lah, sama ada luar negara, dalam negara. Kalau ikut lebih-lebih lagi macam sekarang waktu pandemik di mana tidak semua team apa ni boleh berada di dalam satu compound, satu pejabat. Jadi benda tu sangat-sangat membantu. Kita tak ada hiccup. Rasanya kalau sebelum ni, kalau kita ada masalah pandemik macam sekarang, mungkin proses untuk kita hasilkan sesuatu production tu mungkin ada penangguhan yang agak lama ataupun masalah-masalah lain lah. Tapi dengan adanya apa ni online punya pipeline, online punya komunikasi apa semua ni kan, jadi saya rasa benda tu kita boleh teruskan. Alhamdulillah kita boleh teruskan. Lah, komunikasi itu lebih mudah, lebih cepat dan lebih menjimatkan. Okey, baik. Terima kasih Encik Rosh atas penjelasan tadi. Dia membantu dan menjimatkan banyak perkara lah sebenarnya. Ya. Okey, kembali kepada Encik Gas. Encik Gas dah okey ya? Cuba test? Boleh dengar. Okey, baik. Dah boleh dengar. Okey, Encik Gas, soalan sama tadi, bagaimana Encik Gas sebagai orang yang dapat berpengalaman dalam mengarahkan banyak filem ni melihat IT dan komunikasi itu dia saling berhubung kait dalam penyusunan filem? Okay, first of all, terima kasih kerana sudi menyebut saya dan saya agak rasa terharu sebab ada di dalam forum sama dengan pakar-pakar daripada MMU yang saya sangat hormati. Untuk menjawab soalan tu, saya rasa sebab saya daripada kata orang era nak bermulanya multimedia dan sekarang ni saya berada di dalam era yang multimedia dah sangat advance. Jadi saya nampak perubahan-perubahan tu dan betapa ianya membawa banyak kebaikan kepada industri saya. Contoh macam satu yang saya cakap, kalau daripada segi production, daripada segi bila kita buat filem tu macam mana kita nak marketkan, macam mana kita nak edarkan. Tapi yang lagi yang paling-paling membantu sangat ialah daripada segi macam saudara Ros cakap tadi, daripada segi footage-footage tu dapat ditransfer dan sekarang sampai satu level di mana kita shoot sekarang ni beberapa minit kemudian boleh diedit terus di set dan dihantar kepada klien.
betapa advance-nya teknologi sekarang tu, dan ada masanya kadang-kadang kami di set siap buat lawak lagi whereby dengan all this PKP apa semua, ada yang cakap director tak payah datang set, director tengok je dekat webcam ke apa ke, and set tu akan ada dekat situ dan bagi command through online je. So that is how teknologi sekarang memang sangat advance dan sangat membantu perjalanan daripada segi production, perfilman dan animasi. Itu dah kalau kita cakap daripada production, daripada segi distribution ataupun daripada segi post production ni pula, waktu editing apa semua tu, dengan adanya IT, dengan ada teknologi and kita sekarang di era digital, storage tu memainkan peranan yang penting, dan IT ni juga merupakan salah satu cabang yang boleh menyelesaikan masalah storage lah, daripada segi nak simpan data, nak simpan footage, dan kita ada teknologi canggih which is kita boleh simpan dekat cloud, di mana semua orang boleh access dan boleh komen, boleh review based from dekat apa yang diorang dapat dekat cloud. Kalau dulu sewaktu tahun, kata orang di awal tahun 2000, all these footages kena simpan dalam hard disk kena transport ke through courier apa semua, dan ianya melambatkan proses tu. Sekarang ni semuanya cepat. So kalau buat filem tu, kalau dalam masa setahun, kalau kita shoot in January, insyaAllah dalam bulan Jun tu sebenarnya dah boleh siap dan dah boleh ditayangkan dah dengan betapa lajunya teknologi tu. Wah, sangat-sangat menjimatkan masa dan sangat-sangat membantu tim produksi dan juga pengarah dari Encik Gas sendirilah. Yeah. Okay, terima kasih Encik Gas. Baik, tadi kita dah tanyakan soalan kepada semua panel untuk set dia punya premise of discussion kita pada hari ini. Jadi seterusnya soalan ni mungkin akan sedikit mungkin akan percanggahan sikit daripada pandangan mungkin academician dengan orang industri. Jadi soalan yang saya nak tanyakan kepada Puan Suhana dulu. Puan Suhana, kita lihat sekarang ni dengan kemunculan media baru sebagai platform penyampaian dan komunikasi. Kita ada macam-macam sekarang ni. Kalau tengok ada FB Live, ada Twitter, TikTok, Insta, macam-macam lah. Dan semua orang boleh menghasilkan sesuatu untuk berkomunikasi, menyampaikan karya mereka, message mereka, content mereka. Jadi tak perlu lagi, mereka tak perlu jadi orang yang pakar dalam industri ni ataupun tak perlu lagi mereka yang pakar industri dan produksi untuk kita buat benda ni. Mana kata mungkin tak perlu jadi hebat macam Cik Gas ataupun Rush lah yang dalam industri, siapa-siapa saja sudah boleh menghasilkan content je tu untuk menyampaikan message. Jadi komen Puan Suhana. Okay, Aizam, soalan yang sangat menarik. Okay, kita tahu sekarang ni semua ingin menjadi seorang Insta-famous, semua ingin menjadi orang yang apa berkredibiliti untuk menyampaikan konten, semua nak segera, semua nak cepat. To be the first untuk sampaikan cerita ataupun news, ya. Okay, saya ingin bawa sedikit isu yang telah berlaku kebelakangan ini. Ada di antara isu tu agak baru berlaku di Instagram, dan ada lagi satu isu tu berlaku through TikTok, ya. So kita tengok sejauh mana orang yang berilmu di dalam bidang komunikasi seperti kita ada Cik Gaz dan juga kita ada Roj Faizal, ya, menggunakan pelantar ini untuk menyampaikan kandungan ataupun konten. So kalau Aizam ada membaca isu tersebut dalam 2-3 hari lepas, di mana ada seorang selebriti menggunakan isu yang sangat sensitif dikaitkan konten masakan beliau dengan kes penembakan anggota PGA di Sempadan. Ada sesiapa panel ni yang ada mendengar berkenaan isu ini? Ada. Okey, cuba kita bayangkan apa perasaan keluarga anggota PGA yang terbunuh akibat tembakan tersebut, ya. So bila nak menghasilkan konten, kita mesti kena ada ilmu. Okey, macam kita di Fakulti Applied Communication, kita ada pelbagai kursus yang kita tawarkan untuk melengkapkan seseorang pelajar, ya, menghasilkan sesuatu yang kreatif, konten yang bertepatan seperti intercultural communication. Kalau kita tak ada ilmu berkaitan dengan intercultural communication, inilah yang akan menjadikan isu. Kita tidak sensitif kepada
community kita, ya. Benda ataupun insiden tu baru saja berlaku and tiba-tiba kita nak menaikkan likes, okay, atau nak menarik lebih ramai followers untuk mengikuti kita punya social media, kita terlupa benda-benda isu-isu sensitif seperti ini, ya. And ada juga lagi satu case, ya, ini daripada Instafamous luar negara. Beliau kehilangan hampir 1 juta followers di TikTok. Okay, kerana beliau tidak sensitif, keadaannya yang sangat apa orang kata sedikit arrogant, ya, bila beliau mengeluarkan isu yang tidak sedap didengar terhadap seorang chef, pakar masakan, ya. So dengan dua orang kata isu yang saya bawakan di sini, saya ingin menegaskan, ya, kepakaran di dalam bidang komunikasi itu amat penting, ya, supaya kita tidak terlepas daripada segi-segi isu yang sensitif kepada perkauman, kita tidak tidak terlepas daripada isu-isu apa ni, mengenakan orang lain, ya, dengan konten yang kita ada. Sebenarnya kat Malaysia ni memang banyak contoh-contoh ataupun isu-isu yang tidak sedap didengar bila ramai Instafamous ataupun the owner of dia punya page tu yang mengeluarkan konten yang agak keterlaluan, ya, yang memberi sedikit sensitivity kepada masyarakat. Even isu yang pertama saya maksudkan tadi di Instagram, dia ada ulang kicau sebanyak, kalau tak salah saya, 1.4 ribu yang ulang kicau, tidak berpuas hati bila Instafamous itu tidak memikirkan sensitivity, ya. So di sini pentingnya kita mempunyai ilmu pengetahuan sebelum kita menghasilkan konten kita, ya. Ya, sangat benar Puan Suhana. Jadi tidak tidak menjadikan sesiapa saja boleh menghasilkan konten tanpa ilmu yang betul, dan berkomunikasi ini perlukan kepada pengetahuan dan juga etika berkomunikasi. Okey, terima kasih Puan Suhana. Next, soalan seterusnya saya nak berbalik kepada Encik Gas. Okey, Encik Gas. Tadi Encik Gas dah sebut di awal tadi, teknologi telah banyak membantu pengarah filem dan sebagainya untuk menghasilkan karya, boleh ambil masa yang lebih singkat dan sebagainya. Itu sesuatu yang baik. Tapi saya melihat mungkin juga teknologi ini boleh menjadi sesuatu yang kita anggap sebagai ancaman kepada pengarah-pengarah filem. Okey, kita tengok dengan perkembangan teknologi hari ini, dia menjadikan semua mudah. Semua orang boleh buat filem. Contoh saya ambil filem Mael Toteh. Dia bukan dalam bidang tersebut, dia tak belajar macam Cik Gah betul-betul untuk karya filem dan sebagainya. Dia bermula sebagai YouTuber. Kan? Kemudian akhirnya meningkat, nama dia meningkat naik dengan hasil video-video pendek yang dihasilkan, dan sekarang buat filem walaupun dalam keadaan pandemik, dapat kutipan 2 juta dalam masa beberapa hari tayangan di Astro. Jadi teknologi boleh menggugat kejaya pembikin filem seperti Cik Gah. Jadi komen Cik Gah. Ini lebih pada soalan gosip ni. okay, saya melihat daripada kata orang sudut positif lah. Satunya saya rasa bila nak jawab soalan tu, apa komen saya boleh cakap di situlah kita perlukan MMU untuk mendidik, untuk kata orang menghasilkan filmmaker-filmmaker yang kata orang ada ilmu lah. Okay, ilmu yang betul, yang ada mentor, yang ada, yang setiap karya mereka di kata orang digradekan dan dinilai. Okay, dan bila bekerja tu bekerja secara kumpulan. So sebab itulah membezakan self taught dengan pergi ke universiti, pergi ke higher education, because di dalam higher education institution kita akan lain dengan YouTuber yang belajar sendiri, yang explore sendiri. Sebab bila kita di higher education, kita bekerja berkumpulan, kita bekerja dan setiap pekerjaan kita tu dinilai, dan apabila kita melakukan kesalahan, kita terus dapat tahu apa kesilapan kita dan kita baiki. Dan of course motivation kita untuk membuat satu hasil karya yang baik masa kita belajar ialah mendapat keputusan yang cemerlang. Okay, dan daripada universiti ni jugalah kita dah build kita punya networking. Okay, unlike macam sekarang, which is kata orang ini salah satu norm yang filmmakers, daripada traditional filmmakers ni kena terima hakikatnya, which is sekarang memang dunia dah berubah. Even TikTok content pun menjadi satu, kata orang boleh buat satu jalan cerita.
Jadi kita sebagai filmmakers, kita kena terima, kita kena accept the changes of technology. Okay, tapi how to be open with that, itu yang balik kepada ilmu dan pengetahuan seperti Puan Suhana cakap tadi. Kena ada ilmu, kena ada tata cara dia apa semua. So komen saya untuk pembikin seperti pembikin Malto Hotel tu ialah of course itu sekarang ialah platform dia dan itu ialah platform yang terkini yang orang suka. Jadi sebagai seorang filmmaker yang lama, saya kena adapt cara. Tapi advantage saya ialah saya ada pengetahuan, saya ada ilmu yang sebenarnya. Jadi saya kena balancekan. Saya tak bolehlah nak terus buat satu filem yang kata orang, kalau orang dah tengok filem Polisi Vo, kualiti dia macam mana apa semua, saya tak boleh nak terus downgradekan diri saya dan buat satu filem yang cincai yang nampak murah sekadar untuk ikut trend YouTubers. Tak boleh macam tu. Saya kena still buat, hasilkan dalam kualiti yang baik, tapi mungkin secara saluran saya ialah melalui YouTube untuk saya bersaing dengan YouTuber-YouTuber. Jadi itu pada saya sebagai seorang filmmaker yang lama, untuk bersaing dengan yang baru ni, dia kena be open, terima pembaharuan teknologi, tapi jangan stop belajar apa trend terkini. Dia kena ambil tahu juga, dia jangan berada di zone yang selesa. Bila kita selesa tu maknanya kita dah sampai dekat retirement day lah sebenarnya. Okay, so bila kita sentiasa catch up with teknologi, this teknologi sebenarnya akan membantu memberi kita idea untuk kita buat jalan cerita yang baru. Contoh saya ambil macam Steven Spielberg, dia dah lama. He's a veteran filmmaker, tapi dia boleh buat satu filem bertajuk Ready Player One yang mengenai seorang gamer yang masuk ke dunia virtual. Okay, dan kalau kita tengok filem tu memang sangat filem yang budak-budak muda je sebenarnya yang akan suka cerita tu dan boleh buat. Tapi ini Steven Spielberg yang buat. Jadi maknanya Steven Spielberg juga seorang yang berfikiran terbuka dan adapt teknologi, dan dia menggunakan pasukan dia, tim dia untuk menghasilkan filem yang macam tu. Dan saya boleh bet animator dia, 3D animator dia, 3D CGI dia, graphic visual artist apa semua dia ialah budak-budak muda. Yang mana kita perlukan vision Steven Spielberg, tapi yang buat ialah anak-anak muda. Jadi itu yang saya rasa, macam contoh ada MMU ni, itulah gunanya untuk pelajar-pelajar sekarang masuk ke dalam MMU untuk kenal dengan all the seniors, how they thinking, how they execute their plans. And bila diorang keluar, diorang akan dah kata orang dah belajar dan dah ada pengalaman dah belajar bekerja bersama-sama dengan senior-senior yang daripada lecturers ataupun senior yang dah grad dan bagi talk, bagi forum apa semua, diorang dah ada that experience. Itu yang saya rasa perlunya ada knowledge. Walaupun kias, kita boleh cakap sekarang kita boleh tengok dekat YouTube je, tapi kalau tak ada tok guru, tak ada orang yang mengajar, tak ada orang yang grade kita punya work, akan tersasar lah. Itu komen saya. Baik, terima kasih Cik Gas. Saya suka komen Cik Gas bila Cik Gas menyatakan bahawa itulah perlunya MMU. Di sinilah peranannya MMU untuk bezanya mereka yang belajar secara berstruktur ni, dia akan lalu proses thinking dan sebagainya, dan dia akan menghasilkan filem yang bukan sekadar ikut trend, tapi filem yang boleh mendidik, boleh membina dan akan sentiasa push to the higher level lah. Jadi terima kasih Cik Gas komen tersebut. Saya nak pergi kepada Roche. Tadi kalau Cik Gas dah sebut ni soalan gosip kan, ni pun soalan gosip juga lah untuk Cik Gas, Cik Roche kan. Kalau biasa dengar Digital Malaysia, ini tagline TM selaku parent company MMU, TM menggunakan dia punya tagline sebagai Digital Malaysia. Bermakna sekarang ni kita nak ke arah Digital Nation. Semua orang boleh menguasai dengan adanya digital teknologi sebagainya. Dan saya nak bagi contoh juga untuk dalam visual effect animation dan sebagainya ni. Saya ambil contoh, kalau kita pernah dengar nama Sofyang. Dia ni bukan pelajar dalam bidang visual effect, tapi dia ni pelajar accounting. Tapi dia banyak menghasilkan visual effect, short visual effect punya animation. Idola dia Zack King lah kalau kita pernah dengar. Dia boleh menghasilkan satu visual effect yang sangat hebat. Jadi sekali lagi, bagaimana kita tengok teknologi menggugat kerjaya seorang visual effect artist ataupun animator. Komen Cik Rush. Baik. Sebelum tu saya teringat beberapa tahun lepas ada yang bertanyakan kepada saya
kalau kita boleh belajar semua benda, sekarang ni banyak benda yang kita boleh belajar melalui YouTube, melalui blog, melalui website dan sebagainya, apa gunanya kita perlu pergi ke sekolah dan pergi universiti? Sebenarnya ada sesuatu yang missing dekat situ sebenarnya. Universiti ni sebenarnya bukan sekadar kita untuk pergi mendapatkan ilmu pengetahuan macam visual effects atau animation semata-mata. Tapi kenapa kita masih perlu bersekolah dan masih perlu masuk universiti adalah kerana itu adalah salah satu tuntutan kemanusiaan, yang mana setiap manusia perlu berkomunikasi, perlu berjumpa, perlu bekerjasama dengan orang lain, terutama apatah lagi dengan orang yang berbagai kaum, berbagai negara dan sebagainya, supaya kita tidak hilang. Orang kata apa ni, kita ada ilmu visual effects, kita ada ilmu animation yang hebat, tapi pada masa yang sama juga itulah apa seperti yang Puan Suhana beritahu tadi, kita hilang apa ni sensitivity disebabkan kita tak ada komunikasi yang baik waktu kita belajar apa ni benda-benda ni lah, teknologi ni. Saya rasa itu yang sebenarnya yang ramai orang terlupa dan terlepas pandang. Jadi betul, kita memang boleh dapatkan ilmu yang dari segi teknologi, kita sekarang ni senang untuk dicapai sebab banyak tutorial dekat YouTube dan sebagainya, tapi yang penting untuk kita terus menjadi seorang manusia, kita perlu ada benda yang apa ni yang kita perlu apa ni dapatkan daripada sekolah, daripada universiti dan sebagainya. Okey, terima kasih Encik Rosh. Jadi dia bukan sekadar belajar daripada mana-mana sumber. Kalau nak belajar daripada sumber mana-mana ni, sesiapa pun boleh. Tetapi the authenticity of the knowledge itu, proses yang perlu dilalui itu adalah penting untuk menjadikan seseorang itu melakukan sesuatu dengan betul. Ya, baik, terima kasih Encik Rosh. Dan soalan seterusnya kepada Mr. Albert. And there is argument yang mengatakan technology is the heartbeat of the filmmaking and creative design, which is that drive the entire film segment of nowadays. And tanpa teknologi, pembikinan film, filmmaking dan film industry ni akan jadi apa yang disebut sebagai dying industry. So, which is more important, teknologi ataupun arts? So, your comment, Mr. Albert. Okay, this is a very tricky question and I don't want to offend many people. Okay, coming back from the IT perspective. Okay, before that, prior to the previous question, I think the uniqueness of having a university is to educate the principles and fundamentals of the area that the students need to learn, rather than, you know, the know-how, the technicality and whatnot, which you can actually get it from tutorials and web. So that, if I may add. Okay, coming back to this, question, yes, it's a very tricky question, but okay, I don't want to, it is not a clear yes or no answer. But what I want to say over here is, you cannot deny that technology plays a very important role, because if you have seen right now, whatever that is happening surrounding Police Evil, animations, and all the Western's animation and Western movie, you cannot run away from CGI, computer graphics. So let me tell you a grandfather story. Sorry, I apologize. Let me tell you a bit of a grandfather story on where does this technology comes in and whatnot. Okay, if you love movie making, right? If you especially Mr. Gus, hi, been a fan. Okay, if you are looking at this movie making, if you look at during the 80s, 70s, and 90s, there is not much of technology there. However, how this what we call filmmakers are able to create an environment that's totally different from whatever that you can get from here. I'm a Star Wars fan, so I'm going to use Star Wars as an example. Okay, during those days, I still remember, you know, Empire Strikes Back. So there's a lot of very nice landscape scenery, like for example, Empire Strikes Back, the Battle of the Hoth, the Dagobah system, Cloud City. Okay, if you have heard of it.
So how the backdrop, how people actually create such a nice landscape backdrop of that movie. So I think those days, without the use of technology, filmmakers are so innovative that they actually use a technique to paint the background. They call it the matte painting. We have very famous artists to paint out whatever that is looks real and put it as a background, so that when filmmakers make movies, they feel that, oh, you are in that particular space, you are in that particular environment. Okay, but that was the 80s, 70s, 80s, and 90s. Okay, and right now, things is totally different, especially when you come to a year 2000 and beyond, whereby technology is then introduced with CGI. What is CGI? CGI, I think, to all the audience out there, CGI means computer-generated images or imagery. Oh, okay. So this CGI basically is, you use, the idea of CGI is to use a computer to create a 3D object. It can be backdrop landscape, it can be an actual person, it can be a monster. And then to put it into the movie itself. So to make the whole movie film to be believable. Okay, and I believe that a lot of you out there have seen movies like Ready Player One, like what Mr. Gus has mentioned, Ready Player One. And also remember that this last year, I think it's last year, there was this big movie where all the superheroes assemble together, okay, to fight this tyrant, this big tyrant from outer space. Remember the end game? So how people actually does that? Apart from physical filming, the physical character, a lot of props, and also Marvel Studio relies heavily on CGI, computer generated image. Okay, so again, with all these things are there, of course, not forgetting without having technology, you don't see all these things. So it is not a clear yes or it's not a clear no, but what I can say is, as you have this existing technology there, it helps filmmaker to imagine stuff that's beyond, that the sky is the limit, where you can do something that nobody had imagined, and you can actually create something that is, you know, according precisely to the director's vision or the visual effects vision. So that's my take. Okay, thank you, Mr. Albert. Baik, sementara kita bercakap tadi, sebenarnya di Facebook ditayangkan juga video-video tentang fakulti yang terdapat di MMU, antara video Faculty of Computing Informatics dan juga video dari Faculty of Applied Communication. Jadi, okey, seterusnya, saya ingin bertanyakan soalan kepada Puan Suhana, kembali kepada Puan Suhana. Adakah Puan Suhana merasakan komunikasi ini merupakan intipati utama dan juga elemen yang terpenting sekali dalam pembuatan filem dan juga creative design itu sendiri? Pandangan Puan Suhana. Okey, Aizam. Sebelum saya menjawab soalan ini, saya ada satu soalan untuk Aizam. Ya. Saya akan bagi satu instruction untuk Aizam. Aizam, tolong sediakan sandwich untuk saya. Sediakan apa? Tolong sediakan sandwich untuk saya. Sandwich? Ya. Yeah. Boleh, tapi sekarang tak ada lah. Okey. Itu adalah feedback daripada Aizam, ya. Sebab saya bagi instruction dalam keadaan kita tengah live, ya. Lepas tu instruction yang saya bagi ni, adakah satu instruction yang clear? Message ni adakah clear untuk Aizam? Jelas. Tolong jelas. Buatkan saya sandwich. Jelas? Jelas. Sure, jelas? Aizam tak tanya saya sandwich nak pakai roti apa? Nak sos apa? Apa yang nak letak dalam sandwich? Sandwich telur ataupun sandwich sardin. Okey? Okey. Arahan, ya, untuk kita memberikan sesuatu message tu disampaikan. Begitu juga kita berbalik kepada soalan tadi. Dalam pembikinan filem ataupun animation, seperti yang Cik Gas kata tadi, kita beruntung berada di dalam era teknologi yang serba canggih sekarang ni. Walaupun di mana saja kru kita berada, tuan director masih boleh memberikan arahan, okay, untuk buat apa, ya. Even though tuan director tak berada di set
produksi tu sendiri, tapi arahan tu disampaikan, ya. Sama ada menggunakan teknologi through apa kita panggil WhatsApp ke ataupun Google Meet ke apa-apa sahaja platform ataupun pelantar yang digunakan, itu adalah satu arahan. So dalam pembingkinan filem dan creative design ni, komunikasi itu amat penting. Saya percaya Roj Faizal dan juga Cik Gas tak nak mensisihkan satu sen pun yang dibelanjakan untuk pembikinan production masing-masing, kan. So ini pentingnya komunikasi yang bertepatan agar semua berada di dalam keadaan yang menurut orang kata daripada A sampai Z sampai ke akhir production itu dihasilkan, kita mengikuti arahan tu. Pentingnya komunikasi ini sebab kita bekerja di dalam kumpulan. Ya, produksi tak boleh hanya seorang sahaja bekerja ataupun menggunakan apa sahaja peralatan untuk edit filem apa semua. Dia memerlukan cameraman. Okey, untuk creative design mereka memerlukan seorang yang pakar untuk menghasilkan visual effect contohnya. Ya. So memerlukan skrip untuk filem. Kalau kita tidak mempunyai komunikasi yang tepat, bagaimana untuk kita mendapatkan satu penghasilan produksi yang cantik ataupun produksi yang boleh diterima oleh semua para audiens kita, ya? Yeah? Okey, baik Puan Suhana, menarik sekali. Sampai saya pun kena jawab soalan lah. Ada soalan untuk moderator. Okey, seterusnya saya nak pergi terus kepada Cik Gas lah. Cik Gas, kita tengok teknologi ni bila mana semuanya menjadi mudah dan sebagainya. Bagaimana teknologi ni dia mempengaruhi keaslian karya kreatif ni? Di mana kita tengok isu plagiarism, tiruvasi, ciplak idea dan sebagainya berleluasa dan tidak terkawal. Jadi komen Cik Gas dalam perkara ini. Sejujurnya secara casual ni yang saya boleh cakap ialah filmmaker tu kena cover line lah. kena pandai kata orang elak-elak, jangan nampak macam terlalu direct copy. But this is what this is the era that we live in lah, kata orang. Inspiration ataupun kata orang ilham tu memang tak dapat nak dielakkan kalau ianya lebih kurang sama, sebab sekarang kehidupan semua orang terdedah kepada media, especially multimedia, visual media, di mana orang boleh tengok through phones, boleh tengok smart TV apa semua. Jadi banyak imagery ataupun banyak visual yang mereka tonton dan maybe subconsciously dia masuk ke dalam minda. Contoh macam saya, habit saya ialah saya suka tengok banyak fotografi dan juga filem-filem daripada karya-karya pembuat filmmakers yang terkenal. Tapi saya tak adalah snapshot apa yang saya suka tu. Cuma saya suka fitkan mata saya dengan visual-visual sedemikian, di mana bila saya ada di set, secara subconsciousnya image tu datang dalam minda saya dan saya boleh compose shot saya seperti mungkin yang saya pernah tengok vision tu sebelum ni. Jadi mungkin ini juga berlaku kepada certain filmmakers. Tapi ada masa yang sama juga, ada juga certain filmmakers yang mengambil jalan mudah dengan meniru frame by frame atas kerja orang lain, which saya rasa salah lah. Benda ni semua kata orang sebagai filmmakers, kita kena ada etik kita, kita kena ada style kita, kita kena ada prinsip kita. Jadi dalam career saya juga, memang saya ada prinsip saya sendiri, saya ada etika kerja saya, di mana kalau boleh di zaman sekarang ni memang tak akan ada 100% original, 100% pure tu tak ada. Tapi sedikit tak boleh elak, visual tu datangnya daripada, inspirasinya daripada sebuah filem lama ataupun datangnya daripada sebuah gambar lama, okay, yang dihasilkan. Baru-baru ni saya tengok satu video yang daripada seorang filmmakers ni, dia merupakan seorang director fotografi yang terkenal, Roger Deakins nama dia. Dia sangat berpengaruh, award winning cinematographer. Dan saya terkejut bila saya dengar interview dia. Dia pun menghasilkan itu dia, lighting, teknik dia apa semua daripada beberapa
fotografi seorang lelaki yang saya tak ingat nama dia, tapi in the 70s this photographer banyak hasilkan filem fotografi yang berwarna. Jadi dia sangat berpengaruh, sangat daripada gambar-gambar yang dia hasilkan dalam filem-filem dia, seperti filem 1917, seperti filem James Bond, Skyfall, yang bila dia tunjuk gambar-gambar yang original 1970-an tu dengan apa yang dihasilkan sekarang sama, tapi konten itu lain, situasi itu lain, tapi penggunaan teknik itu sama. So again, kata orang kalau look tu mungkin hampir sama tu, maybe sekarang memang tak boleh nak dielakkan sebab kita dah terlalu terdedah kepada media. Tapi sebagai seorang pembuat filem tu, kita kena tahu etika kita dan kenapa kita nak guna certain-certain shot, certain-certain look yang sama macam yang kita pernah tengok sebelum ni. Jadi kita ada kena ada prinsip sendirilah. Kalau nak ulas yang kata orang yang maybe meniru bulat-bulat tu, itu kita tak boleh nak kontrol. Tapi kalau dia ditangkap ataupun netizen menjadikan dia satu bahan bualan, dia sendiri yang kena dan karier dia akan merundum lah. Jadi kalau dia fikir panjang untuk selamatkan karier dia, untuk dia dikenali sebagai seorang pembuat filem yang ada cara tersendiri, mungkin tak salah lah. Contoh even filmmaker seperti Quentin Tarantino, nama dia sangat besar. Pernah satu video artikel di YouTube yang tunjukkan shot per shot dia sama dengan satu filem kung fu yang lama. So maknanya dia ambil inspirasi tu daripada filem-filem tu dan dia convertkan menjadi sebuah filem Hollywood. Di mana kalau kita buat dengan filem Hollywood dengan bajet Hollywood, of course dah jadi lagi baik daripada filem asal tu, yang filem Hong Kong yang low budget tu. Sebab Quentin Tarantino ni dia seorang penjaga video store, video yang orang dulu boleh sewa apa semua. Jadi dia tahu semua filem-filem lama. Jadi dia banyak menonton filem lama dan dia jadikan inspirasi tu dan dia convertkan dia dalam hasil dia sendiri. Seperti kalau kita tengok filem Kill Bill dia, filem beberapa filem dia lain, semua banyak influence daripada filem-filem kung fu yang lama. Ataupun even filem The Matrix. Saya terkejut bila saya tengok essay video tu di mana Wachowski Brothers dia tiru sama frame tu daripada sebuah filem animasi anime. Okay, dan saya amat terkejut. Tapi bila Hollywood buat, kita rasa macam okay sebab dia buat dengan skala yang besar dan dia buat dengan meletakkan pelakon Mat Salleh yang Keanu Reeves apa semua kan. Jadi orang semua terlupa, orang maafkan which is salah, tapi that is how Hollywood glamorizekan all this kata orang peniruan ni. Jadi kalau boleh ambil tu sebagai inspirasi tu tak apa, tapi janganlah tiru frame per frame lah, itu tak best lah. Itu pada pendapat saya. Okay, terima kasih Encik Gas. Maksudnya kalau nak dapat originality 100% tu mungkin sudah sukar. Tapi dia diambil sebagai inspirasi dan kita mungkin mengolahkan dengan cara kita sendiri ya. Baik, soalan yang sama juga saya nak tanyakan kepada Encik Albert. Tadi dari pandangan seorang pengarah filem, ini daripada pandangan seorang yang pakar dalam bidang IT sini. Bagaimana IT tadi boleh menyebabkan berlakunya plagiarism, tiru dan sebagainya. How technology has effect, somehow affect the originality of the creative work and where the plagiarism is rather rampant and uncontrollable at times. And adakah cara yang boleh dikawal melalui IT juga untuk mengawal perkara ini? Okay, Mr. Albert. Audio, Mr. Albert, audio. Okay, thank you. Yeah, it's also a tough question to answer in this case. But let me give you an example, let us reflect on this example, this case. Okay, we talk about plagiarism in terms of art. Okay, have you ever seen the original copy of Van Gogh's Starry Night in the 18th century? Yeah, Van Gogh, Starry Night. And what about Da Vinci's Mona Lisa in the 15th century? Are you saying that at that time, that portrait is only one of its kind? No, there's a lot of people copying the way that they paint, and it was replicated, and it's sometimes very hard even for people that are very experienced to differentiate what is original and what's not. So it's not because of digital technology.
copying stuff becomes rampant. No. I mean, it's part of ethics, like Mr. Gus and I think the most of our panels agreed. It's basically the ethics. It's not about technology, because of this technology, digital technology that it allows, you know, that promotes plagiarism and whatnot. No, I don't think that is the case. So I feel it's the ethics itself. So if you ask me ways to overcome the ethics, you know, in technology, do we have that and not? Yes, okay, yes, but I think at the bottom line, no matter how hard we try to curb plagiarism, there will always be people that, you know, come up with something that is plagiarized. Okay, so for me, again, it still goes back to the fundamental, the university, the fundamental. So in my opinion, it will always be education for awareness and also proper policy to be implemented. So education for awareness, when student comes in, student understands the ethics, the right and wrong of plagiarism, to understand what it means by IP protection, what it means by copyright. So that will help them to know that, oh, okay, whatever I do, it's basically wrong and this is not right. Again, like what Mr. Gus has mentioned, well, sometimes it's not that we want to purposely plagiarize, but it's just that we are into our environment. We are living in an environment that's full of media, the richness of media. So we come across daily a lot of visuals, and like it or not, this visual will come to our subconsciously, our mind subconsciously, and without knowing it, that it automatically when I see this particular scene, that thing will come out. But that one cannot, you know, that one we cannot do anything. But fundamentally, the ethics, the principle has to be there. So I would stress that it's part of education. Coming back, what about authority? Policy, authority. Do we have ways to, you know, not to stop, but at least to prevent? Well, I think there are, have you heard of this agency called Intellectual Property Corporation of Malaysia, MyIPO? So yeah. This is one of the agency, okay, that runs under Ministry of Domestic Trade and Consumer Affairs. So that helps to protect copyright. But I'm not sure how well it is done, but at least there is a certain level of policy in place to ensure that creator, okay, whatever work produced by creative creators, they will be protected in somehow. Okay, terima kasih Mr. Albert. So, maksudnya kita melihat di sini dia memerlukan kepada satu environment itu sendiri. Mungkin dari sudut tempat dasar, dari sudut orang yang menghasilkan konten itu sendiri. Dan yang menarik saya lihat pandangan Mr. Albert tadi adalah universiti memainkan peranan yang penting dalam mendidik mereka yang mempunyai etika dalam menghasilkan konten dan karya mereka lah. Okay, terima kasih Mr. Albert. Kepada Encik Rosh, Encik Rosh, kita lihat juga bagaimana teknologi ini dia mempengaruhi kreativiti ataupun hasil kerja seorang visual effect artist ataupun animator. Kalau kita boleh pergi peringkat yang lebih bawah, lebih rendah, macam-macam apps yang ada untuk orang buat animation dan sebagainya. Contoh mungkin macam Powertoon, Filmora ataupun mungkin ada app-app lain yang saya tak pernah dengar mungkin, tapi mudah digunakan. Jadi bagaimana teknologi akhirnya dia boleh memberkesan kepada kreativiti. Okey, pandangan Cik Ros. Okey, yes, dia sebenarnya kalau kita buat perbandinganlah dulu dengan sekarang, untuk kita apa ni, golongan-golongan yang ada bakat kreatif ni sebenarnya, kalau dulu platform untuk dia berkarya tu tak banyak sangat. Maknanya mungkin untuk pelukis dia jadi street artist dan sebagainya kan. Jadi untuk dia reach the audience tu agak limited. Tapi sekarang even budak-budak pun dah boleh buat animation menggunakan tools-tools yang ada kan. Jadi yeah, betul. Dekat situ kita boleh tengok yang mana betul-betul berbakat atau taklah. Bila kita tengok dari segi dia punya hasil tu, kita boleh tahu dia buat tu sepenuh hati ataupun sekadar untuk glamour sahaja kan. Tapi
dalam banyak-banyak yang ada yang kita lihat orang yang cuba buat short animation melalui simple animation dan sebagainya tu, setengah sahaja, sebenarnya bukan semua yang cuba untuk expose dia punya creativity tu secara online tu berjaya. Setengah saja yang betul-betul mempunyai kreativiti yang baiklah. Sahaja yang dapat audiens yang lebih lah. Tapi berbalik pada apa yang saya cuba nak sampaikan, platform itu makin luas untuk kita, platform makin luas dan teknologi itu semakin mudah untuk reach, dan audiens juga makin mudah untuk kita reach jugalah. Maknanya kita tak perlu kesana kemari ya untuk kita nak beritahu orang kita punya hasil kerja, nak expose, nak show kita punya kerja kreatif lah. Dia sebenarnya ada dia memudahkan lah sebenarnya, memudahkan dan dalam segi industri juga kita tengok untuk industri discover new talent ni mudahlah sikit. Kalau tak dulu, dulu macam kita nak tengok kreativiti orang tu, kita kena panggil orang tu ataupun buat audition atau sebagainya kan. Tapi sekarang kita boleh just tengok je yang mana ada dekat YouTube, yang mana ada dekat IG dan TikTok dan sebagainya tu, untuk scout bakat-bakat baru tu dia jadi lebih mudahlah. Okay, maksudnya di sini somehow kita boleh guna teknologi itu sendiri untuk kita melihat hasil karya-karya yang telah dihasilkan oleh pembuat-pembuat konten ni lah. Ya, yeah, Cik Rosh. Baik, yes. Terima kasih Cik Rosh. Okay, kepada penonton-penonton kita yang berada mungkin di rumah atau di tempat masing-masing yang mengikuti rancangan kita pada petang ini secara online, boleh tinggalkan soalan di ruangan komen di FB Live kita. Tinggalkan soalan anda di situ dan selepas ini saya akan ambil soalan anda dan tanyakan kepada panel-panel kita yang berada bersama kita pada petang ini. Baik, soalan seterusnya daripada saya kepada Encik Gas. Encik Gas sendiri pembikin filem yang sudah lama dan sudah ada banyak pengalaman, bermula daripada era yang teknologi ni mungkin baru nak berkembang sampai sekarang ni teknologi menjadi satu keperluan dan semakin advance. Jadi bagaimana Cik Gas sebagai pengarah filem melihat teknologi telah memudahkan anda sebagai pengarah filem, dan apa contoh teknologi yang Cik Gas ni selalu guna untuk dapat hasilkan filem yang bermutu tinggi? Pandangan Cik Gas. Saya rasa salah satu yang saya nampak ialah daripada penggunaan kamera tu sekarang. Yang dulunya, saya ingat zaman saya belajar di MMU, kita guna beta kamera yang seberat maybe 5 kilo, 6 kilo. Tapi sekarang kamera tu dah boleh berat dia less than 1 kilo, tapi boleh menghasilkan 4K, 6K resolution. Itu satu achievement, satu advancement dalam pencapaian teknologi lah, di mana ianya membantu untuk saya buat filem tu tanpa memerlukan satu setup yang besar, sebabkan kamera yang kecil dan saya boleh dapatkan angle-angle yang lagi kreatif, yang lagi mencabar, yang saya boleh letak kamera tu dekat mana-mana sudut yang saya rasa boleh memberitahu, menggerakkan jalan cerita saya dengan lebih baik. Kalau zaman dulu mungkin tak boleh buat cerita tu, buat shot-shot macam itu. Dan salah satu lagi perubahan teknologi yang saya sangat appreciate ialah seperti mudah untuk buat visual effects lah. Seperti dulu saya ingat kalau macam sekarang ni orang boleh tukar face app pada muka, macam Rosh pernah buat muka muka siapa itu Rosh buat muka Johnny Depp, muka Johnny Depp dia letak muka dia. So and benda tu sekarang pakai phone je. So that is how kata orang mudahnya teknologi sekarang, yang kita perlu hanya cuba come up with a good original story untuk kita taikan dengan dengan teknologi sekarang ni, untuk kita communicate dengan the new audience. Kita kena ingat yang saya sebagai seorang filmmaker yang kata orang dah senior, yang dah menjangkau umur nak masuk 50, saya kena follow juga apa trend anak-anak muda sekarang, sebab itu adalah penonton saya.
kalau mereka suka sejenis apps yang macam itu, mungkin saya perlu masukkan elemen tu dalam filem saya untuk untuk attract dia orang untuk datang menonton filem saya. Ini juga berlaku dalam filem Bulan dan Pria Terhebat saya, di mana saya mendapat idea bila saya tengok satu Instagram feed ni, di mana ada satu topping tu yang digunakan teknologi LED untuk Halloween. Jadi saya actually masukkan elemen tu dalam cerita saya ni, di mana kita punya hero tu gunakan topping LED tu untuk untuk menyelamatkan adik seorang perempuan yang dia sudah sedang cuba selamatkan. Jadi bila kita peka kepada this advancement technology, this teknologi yang latest ni, dan kita masukkan dalam filem kita, dia akan membuat penonton exciting untuk rasa filem ni ialah filem modern, dan saya secara tak langsung membuka saya punya demografi, membuka saya punya target audience tu lagi luas. Maknanya bukannya target audience saya hanya kepada yang berumur 40 tahun ke atas, tapi kanak-kanak pun boleh menonton sebab saya masukkan elemen-elemen modern yang terkini ni. Jadi sebagai seorang pembuat filem yang sekarang, walaupun anda mungkin berusia 60 tahun, tapi nak tak nak anda terpaksa open up to this new technology, di mana teknologi ni sebenarnya akan membantu kita menghasilkan idea yang lebih baik untuk membuat jalan cerita yang baru, menyampaikan sebuah filem yang lain daripada yang lain daripada Malaysia. Ya. Baik, terima kasih Encik Gas. Jadi nak tak nak pemikir filem perlu peka kepada perkembangan yang ada hari ini, supaya dia tidak terus ditinggalkan lebih jauh dengan perkembangan yang ada. Ya. Baik, Cik Gas, terima kasih banyak. Puan Suhana, orang yang memang dalam bidang komunikasi, pakar dalam bidang komunikasi, bagaimana Puan Suhana melihat nilai-nilai komunikasi dalam seni naratif ini sendiri untuk semua profession media, daripada wartawan hingga ke pembuat filem, editor hingga ke profesional perhubungan awam, sampailah kepada penyiar hingga kepada laman web. Apakah kepentingan nilai-nilai komunikasi yang ada untuk mereka yang dalam bidang ini? Mohon komen Puan Suhana. Okay Aizam, so walaupun kita mesti berbalik macam Mr. Albert mention tadi, fundamental itu adalah penting ya untuk setiap individu, tidak kira mereka di dalam bidang kewartawanan, perhubungan awam, ataupun ada yang broadcast journalist, ataupun ada wartawan yang bekerja di dalam social media. Saya amat tertarik dengan Cik Gas tadi, dia betul-betul memahami siapakah audience beliau untuk menyampaikan message ya. Dia identify adakah kanak-kanak, and then dia ada elemen untuk kanak-kanak di dalam filem beliau. Itulah pentingnya fundamental. Dan juga saya ingin menyentuh ethics ya, bila kita menulis, contohnya wartawan, dia mesti kena tahu apa itu elemen journalism writing ya, mesti kena ada ilmu itu, mesti kena ada. Sebab itu kita terapkan para pelajar untuk belajar contohnya media law ya, tidak semestinya gambar-gambar yang kita sesiakan, kita siarkan sama ada dalam akhbar ataupun majalah ataupun televisyen, kita boleh siarkan begitu sahaja, itu adalah salah sebahagiannya daripada segi undang-undang. So ilmu lagi itu, iaitu media law, kena tahu kan. Dari segi ethics, sesiapa yang menulis contohnya untuk surat khabar, mungkin cara penulisannya memerlukan banyak bahasa, sentences yang kena ada, apa yang perlu ada di apa perenggan yang paling atas, macam mana nak persuade audience kita untuk lebih untuk membaca kita punya karya. Begitu juga bila kita tulis di social media, contohnya kita akan lebih menggunakan gambar-gambar daripada write-up yang sangat banyak, sebab social media, penulisan untuk social media adalah sangat limit ya. Kalau kita tengok di screen kita sekarang, pelajar-pelajar daripada fakulti Applied Communication, kita mendedahkan mereka dengan pelbagai culture. Belajar bukan sahaja di dalam bilik darjah ataupun classroom kita, kita cuba exposekan mereka untuk belajar culture daripada negara lain ya. Macam di screen sekarang, mereka berada di Bandung, di mana kita ada mobility program dengan Telkom University ya. Kita memang ada MOU dengan Telkom University, kita dedahkan mereka ya. Seperti yang saya kata di awal tadi, iaitu
masa kita memulakan bicara kita, sensitivity terhadap kaum, ya, etik, semua ini adalah penting. Ya, saya sendiri sebagai pengamal perhubungan awam satu ketika dahulu, bila saya menulis untuk press release ataupun siaran akhbar, saya mesti tahu apakah angle yang saya akan tulis untuk mempromosikan saya punya organisasi. Ya. Dari segi bila kita berada di government, ada juga certain issue yang kita tidak boleh expose kepada public because itu adalah satu yang sensitif, ataupun kita keluarkan benda-benda yang orang kata should be known among the organisation saja, tapi tiba-tiba kita terlepas keluar. Dewasa ini kita tengok banyak benda-benda yang sensitif terlepas keluar, isu-isu surat dalaman yang telah di-expose di dalam pelbagai social media platform, itu adalah berkaitan dengan ethics. Kalau kita ada ilmu, kita tidak akan mendedahkan apa yang PNC untuk apa nama ni, jabatan kita. Begitu juga kalau kita dapat lihat di screen sekarang, pelajar-pelajar daripada Faculty of Flight Communication, kita dedahkan ini untuk subjek channel architecture, ya, mereka memilih saluran sama ada YouTube ataupun social media yang lain bagi mengetengahkan message untuk disampaikan kepada para audience mereka. So di sini mereka memang diajar, ya, bagaimana untuk menghasilkan YouTube ni bukan mudah. Saya percaya kita punya tuan pengarah pun tahu, ya. So mungkin mereka lebih kepada camera angle dan sebagainya, ya, or audio technical. So pelajar-pelajar kita ini menghasilkan dengan hanya menggunakan telefon pintar, ya, mereka dapat menghasilkan content, tetapi dia ada storyboard yang tersendiri. Apa yang patut kita mulakan dahulu, apa content yang ingin disampaikan, apa visual yang akan kita gunakan. Itulah pentingnya kita menerapkan nilai-nilai komunikasi, ya, because komunikasi ini bukan sahaja kepada percakapan kita, malah lebih daripada itu. Ada juga non-verbal communication, ya, lisan seperti yang saya maksudkan tadi, begitu juga dengan visual, kerana dalam komunikasi bila kita hendak sampaikan perlu ada elemen ethos, pathos, logos, ya, semua ini ilmu-ilmu ini hanya akan didapat bila mereka menjadi seorang pelajar. So mereka akan lebih berkredibiliti, ya, dalam menghasilkan karya-karya mereka dan juga menghasilkan penulisan-penulisan mereka, tidak kira di dalam bidang apa sekalipun, ya, ingin menjadi wartawan atau ingin menjadi pengamal perhubungan awam atau ingin menjadi broadcast journalist, ilmu itu adalah penting. Fundamental itu mesti ada, ya. Itu daripada saya. Baik, terima kasih Puan Suhana. Mendengarkan penjelasan daripada Puan Suhana itu sendiri membuatkan saya sini rasa tertarik untuk belajar dalam bidang applied communication ni. Jadi kepada mereka yang berada di luar sana, kalau berminat dalam bidang applied communication ni, MMU adalah destinasi ni, ya, untuk anda di Faculty of Applied Communication. Dan insyaAllah Puan Suhana sendiri akan menjadi salah seorang tenaga pengajar untuk anda. Baik, terima kasih Puan Suhana atas penjelasan tadi. Dan berbalik kepada Mr. Albert. Ya, yeah, Mr. Albert, jangkaan, prediction of the future technology ini, bagaimana Mr. Albert melihat perkembangan teknologi ini akhirnya boleh enhance the way people make film today dengan perkembangan ini? Okay, thank you. Very interesting question. First of all, if you are into films, visual effects, I want to introduce, not introduce, I've just mentioned his name, James Cameron. Everybody knows that James Cameron is a very famous director that makes Titanic and the previous Avatar. He's working on Avatar 2nd, 3rd and 4th. So based on the latest things that he reviewed out, he's using a very unique tech called motion capture. I think motion capture is quite common to everyone, but his motion capture is able to go into water. So he literally asked actor and actresses to wear the mocap device and go down into water, ocean, water, and they film the movement. So that movement will be captured and later on will be turned into CGI. So it will look more natural. So the latest Avatar 2, they wanted to focus on underwater world, the ocean. So that is something that is, wow, okay.
another Hollywood big movie that's pushing the boundary of technology. Not apart from this, on the recent one, Endgame, Marvel. Marvel has this very unique algorithm called the de-aging algorithm or de-aging technology. It's something like that. Kalau you orang tua-tua kan, they can de-age you using algorithm to turn you into something yang very to be muda, okay, to be young. Yes, and you get to see that in Captain America when he, you know, after he went back to the past. Oops, I'm putting spoiler here, so apologize again. Okay, so he went to the past, and the moment he would come back to current, you get to see, wow, what happened to Cap? He become so old, like 70 years old. But for your information, only makeup, just the makeup itself is just partially, I think 10 or 20%. The rest of it is all computer generated. So that is the technology behind de-aging technology by Marvel. And the latest one, which I want to really, really highlight, anyone fans of Star Wars, if you are watching Mandalorian, John Favreau's Mandalorian, this series, they replace green screen, which is traditionally used by everyone. You know, every single filmmaker, you will know green screen. So, in a nutshell, green screen is something that's greenish at the back, so you can replace whatever green screen chroma into any backdrop. But right now, John Favreau's Mandalorian, he didn't use green screen. Instead of that, he uses a LED screen to replace at the background. So, yang background tu memang monitor LED yang besar-besar. Okay, so for what reason? So that they can actually put in real-time graphics, visuals at the back of the LED. So what is the benefit? Or before that, what's the benefit? So imagine, I think Pengarah and also the visual effects, Mr. Roche, you will know. So when the camera moves, everything on green screen is very hard to calibrate. When the camera moves, you want to find the right angle to create a parallax effect. It's very not that easy. But what if we have a real-time visual at the back that can move together and change together at the same time? Wow. On the fly effects, immediate result. And this is possible with the help of a game engine. So that's where the game thing comes in. So game engine, this engine has gone through a lot of versions. So with the latest Unreal Engine, Unreal Engine promised to deliver photorealistic effect. Photorealistic effect is equivalent to whatever that you can see in CGI. So powered that LED screen content, which is powered by a game engine called Unreal Engine. So it helps filmmaker to basically create landscape, create props. Oh, sorry, not props. The background, okay, to the desired design that looks real. Okay, and this is not just full stop. So the technology, people are keep on pushing the technology towards by having ray tracing. So ray tracing in animation is an algorithm. It's very famous for animators, whereby this ray tracing, the idea of whole ray tracing is a way the computer renders the output of a light source that bounces inside the room. So in this case, ray tracing usually previously, it is done offline because it really need very powerful machines to do so. But because of Unreal Engine and also the advancement of hardware, 3D cut ray tracing can be done real time. Imagine that, what will happen in the future for filmmaking. If you want a real setup that is real, that looks like that, bam, it can be done instantly. So for me, I think the future is extremely interesting. Okay, thank you, Mr. Albert. So nampaknya Cik Gas ada banyak benda nak kena belajar di masa hadapan ni dengan perkembangan teknologi. Yeah, thank you, Mr. Albert. Dan soalan terakhir saya kepada Cik Roche. Sama juga dengan, adakah teknologi yang ada hari ini, software dan aplikasi yang ada hari ini, sudah cukup hebat atau masih banyak lagi yang boleh dibangunkan agar kualiti animasi di Malaysia terutamanya bertambah baik? Cik Rush. Baik, sebenarnya kalau kita
kita bercakap pasal teknologi ni, dia bergerak dengan pantas tau sebenarnya, dan kita tak tahu dia, tahun depan tu apa lagi selain apa yang yang dimention oleh Mr. Albert tadi. Dia bergerak sangat laju, every year ada je benda baru yang akan akan keluar. Jadi apa ni, sebagai seorang yang apa ni pemain industri ni, dia kena sentiasa peka lah, macam Mr. Gus bagi tahu tu, kita kena sentiasa kejar teknologi yang ada. Sebenarnya teknologi yang ada sekarang ni pun dia sentiasa evolve, dia dia kita tak boleh cakap ia mencukupi sebab dia sentiasa evolve dan sentiasa menyenangkan. Macam filem animasi yang saya buat sekarang, sekarang ni pun saya membuat filem animasi, saya menggunakan kaedah seperti mana yang Mr. Albert mention tadi, iaitu saya gunakan Unreal punya engine. Supaya senang saya sebagai director untuk lihat camera angle, saya boleh ubah dekat situ juga, dan dia dan apa yang saya nampak itu adalah walaupun belum render, tapi saya dah nampak 80% atau 80% ataupun 90% daripada apa visual sebenar yang akan keluar nanti. Kalau sebelum ni kita nak mengarah, kita nak tetapkan camera angle, nak ubah sana sini, kita kena tengok the progress work, apa ni play blast ke apa yang yang mana visual dia cuma 40% je yang consist, 40% je yang daripada daripada yang akan keluar nanti, which is bagi director untuk untuk melihat benda tu agak susah sikit. Tapi sekarang kita kita guna Unreal Engine, kita boleh nampak at least 90% daripada apa yang akan keluar nanti sebelum render. Kalau tak, kita tengok yang 40% tu, lepas tu boleh tengok apa ni the final one tu, kita tengok berbeza, kemudian kita nak ubah balik, kita akan patah balik dia punya masa untuk rendering dan dan kerja untuk rendering tu sangat-sangat time consuming dengan cost apa ni cost consuming lah. Jadi dengan adanya Unreal Engine tu, kita boleh terus decide dekat situ, kita boleh ubah kamera dekat situ macam mana apa ni kamera angle yang kita nak, macam mana pergerakan karakter tu nak, dan kita boleh terus nampak dekat situ seperti mana yang kita apa ni expect yang akan keluar nanti apa ni dalam final punya version lah. Okey, baik, Mr. Roy, terima kasih atas pandangan tadi yang membuktikan bahawa teknologi ini dia akan sentiasa berkembang dan tidak akan cukup dengan apa yang ada, dia akan terus evolve dan sudah tentu banyak benda yang akan terhasil dengan lebih baik di masa yang akan datang. Baik, sekarang ni kita nak ambil soalan daripada penonton-penonton kita yang mengikuti forum kita secara online di FB Live Multimedia University. Ada satu soalan yang saya dapat tadi di awal tadi. Kalau boleh saya bacakan di sini. Di mana dia? Impak COVID-19 terhadap industri animasi dan filem terkini. Mungkin impak ni kita boleh orang industri lah untuk respon lah. Mungkin Cik Gus ataupun Cik Rosh. Okay, biar saya jawab dulu eh. Boleh. Saya nampak impak dia macam sekarang yang saya tengah syuting, impak dia yang bagus. Bila ada PKP apa semua ni, saya nak pergi set tak jam lah. Cuma the way yang saya nampak filmmaker sekarang dah start berubah platform untuk marketkan, platform untuk tayangkan filem mereka, ialah mereka lebih kepada OTT platform, you know, over the top platform seperti Netflix, seperti Channel View, seperti Amazon, dan juga Disney. Disney pun akan nanti keluarkan dia punya own OTT platform dia sendiri. So ini secara tak langsung membuatkan cinema tu akan berkurangan, especially di zaman COVID ni. Untuk mendapatkan confidence-nya penonton ke panggung mungkin mengambil masa lama, dan saya rasa bila benda ni dah jadi macam biasa, kemungkinan orang dah tak minat nak pergi ke panggung, sebab dengan adanya smart TV, dan smart TV pun makin murah, internet, wifi makin laju apa semua, jadi orang akan lebih seronok tonton di rumah, dan juga boleh akses filem-filem tu semua daripada iPad mereka, dan all this teknologi semua dah makin canggih dan makin murah, you know. Even the latest
MacBook Pro saya baca review, dia mendapat review yang bagus sebab dia menggunakan chip yang baru, you know, this M chip yang dia orang kata very stable, rendering laju tapi pada kos yang murah. So I boleh imagine, saya boleh bayangkan dalam masa beberapa tahun ni, this is the new platform that filmmakers have to adapt, yang di mana kita perlu bersedia untuk membuat satu konten yang mungkin tak dapat, especially di Malaysia lah, yang tak dapat bajet yang besar macam untuk buat di cinema, tapi still konten tu kena buat dengan baik, you know, sebab penonton sekarang makin lama expectation dia makin tinggi. Dia orang tak tahu bajet tu sebenarnya nak buat tu mahal, but they expect the quality tu macam apa yang dia tengok dekat Netflix atau Hollywood film. So ini adalah efek daripada yang daripada COVID yang melanda ni yang saya nampak, dan dikit sebanyak dia membuatkan filmmakers, young filmmakers ni pula mencuba untuk membuat video-video mereka sendiri dalam high definition 4K, 6K apa semua, dan diorang dah start pick up and belajar editing apa semua, which is healthy, which is very positive. Dan yang saya dapat tahu juga daripada kawan-kawan retailer saya yang jual kamera apa semua, diorang kata penambahan pembelian kamera video adalah lagi tinggi pada tahun ni berbanding dengan kamera untuk fotografi. Maknanya dia tunjukkan di situ bahawa sekarang orang suka lagi ambil video. Okay, dan sekarang pula keluar pula phone yang dah boleh record 4K, 6K apa semua juga, dan edit and look good. Okay, macam kita guna cinema camera. So these are all impact daripada COVID-19 ni actually. Secara tak langsung lah yang saya nampak. So the trend might swift, and even filmmakers like macam Martin Scorsese pun juga buat filem untuk Netflix. Dia tak buat filem untuk cinema, dan Netflix pula filem-filem dia mungkin akan dicalonkan di Oscar. So all these trend dah mula berubah. So filmmakers kena ready untuk membuat satu membuat karya-karya mereka untuk digital platform yang mana tak keluar panggung tapi hanya keluar di kaca TV. But expectation orang still nak macam filem tu keluar dekat panggung. So we have to somehow back to kata orang yang saya kata tadi, how we can membuat satu kata orang fikiran yang terbuka untuk menerima teknologi ni dan mengubah dia menjadikan satu idea yang baik untuk kegunaan masa hadapan. You know, kita kena bersedia sebagai seorang filmmakers lah, dan juga animators. Even sekarang animators pun one man show pun dah boleh buat satu animation yang baik. Okay, even macam yang tapi tak ada siapa tadi, Zack apa tadi tu, apa yang dia buat tu semua ialah teknik After Effect yang saya dengan Ross dulu buat 15 tahun lepas pakai After Effect. Tapi sebab teknologi, sebab communication sekarang dah makin senang, dia jadikan Instagram tu sebagai platform untuk dia showcase kerja dia. Dalam masa 30 second orang wow tengok dia punya effect, padahal sebenarnya dia buat pakai software je yang kita orang semua dah belajar dah dulu, tapi kita tak ada that platform. Dan yang terbaiknya pula, Zack ni pula dia generate duit daripada platform dia tu, Instagram dia tu semua. Sekarang ni kalau siapa yang nak buat something secara tak langsung, dia sebenarnya tengah promote barang orang klien tu. That's how technology sekarang ni berubah. So all this COVID actually sebenarnya memberi kesan, dan industri filem sebenarnya sekarang tengah swift ke arah yang lebih besar ni sebenarnya dalam bentuk digital. Terima kasih juga. Dia memang memberi kesan, tapi kesannya memberi kesan yang lebih baik mungkin. Untuk animasi sendiri, Cik Rosh ada kesan? Saya suka untuk bercerita lebih kepada cara kerja. Sebab saya banyak terlibat, kalau live action saya terlibat lebih kepada post production, dan animation of course kita tak keluar untuk shoot, kita buat dalam studio sahaja kan. Jadi kalau kita tengok kebelakangan ni, tahun ni lah, kalau kita tengok iklan raya, iklan merdeka atau apa-apa iklan kemerdekaan, iklan perayaan, dah daripada drama kan, iklan raya yang sebelum ni banyak kita tengok short film, drama dan sebagainya, tapi tahun ni saja kita tengok semua animation, semua dah berubah menjadi animation. So itu salah satu orang kata alternatif lah yang dia apa ni, orang discover untuk, you know, menyampaikan TVC, nak menyampaikan apa ni, iklan dan story.
melalui iklan. Apa ni, kalau kita sentiasa ada cara untuk kita menyampaikan message kepada penonton, tak kira live action ataupun animation, dan kita boleh lihatlah secara apa ni, secara kasarnya untuk tahun ni saja banyak iklan sudah berubah menjadi animation sepenuhnya instead of shooting lah, disebabkan kekangan yang kita hadapi sekarang ni. Saya rasa itu adalah salah satu perubahan yang sangat besar dan kita boleh nampak dengan jelas terutama pada tahun ni lah. Okey, baik, terima kasih Encik Ros. Okey, kita ambil satu lagi soalan sebab mungkin kekangan masa yang kita ada. Soalan daripada Encik Ahmad, which one does our audience value most? The artistic value or the digital technology component? Antara artistic value dan juga digital technology punya component. Ini saya rasa soalan ni kepada ni jugalah, kepada orang industri lah. Mungkin Encik Gas. Encik Urban nak jawab dulu? You want to answer it first, Mr. Urban? Oh, no. This question is for the industry. Oh, yeah. But I will definitely support you. Lagi sekali soalannya tadi tu? Biasa hadam. Di antara nilai artistik dan juga digital teknologi hari ni, penonton lebih menilai yang mana? Dia lebih suka karya yang artistik ke ataupun teknologi tu? Susah nak cakap di zaman sekarang ni sebab kita live in a TikTok generation, you know, TikTok generation di mana orang lebih suka pada benda yang simple, yang mudah terhibur. Jadi susah saya nak katakan, sebab masih ada yang suka pada artistic approach, masih ada yang appreciate seni tu, cuma tak ramai yang dominate. Yang platform media, yang teknologi adakan sekarang seperti phone apa semua yang boleh selfie dengan 24 megapixel apa semua, dilakukan untuk mereka-mereka yang suka pada benda-benda macam gini. Jadi benda tu dah jadi norm dan dah jadi terlalu besar, dan itulah sebenarnya saya punya audience sekarang. Yang saya rasa, saya back to our ethic tadi as a filmmaker, back to the fundamental of being in a university where kamu diajar untuk melakukan sesuatu dengan beretika. Kita kena balance, di mana bila kita ada ilmu tu, kita akan tahu aku kena balance antara nak ikut teknologi yang sekarang mungkin agak, you know, agak wild, agak extreme, dengan macam mana aku still nak try to educate audience with what is my film is about, you know. So when we have that balance, itu yang akan jadinya satu hasil seni yang baik, yang bertahan lama, yang bila kita mati orang akan ingat dan sanjung karya kita. Itu yang penting. Sebab all this video-video yang instant ni, semuanya nama pun instant. Jadi kalau instant like, dia akan instant dilupakan. Itu saya punya pendapat lah. Jadi kat situ yang penting lah, kita kena balance dalam hidup ni. So between artistic and follow the trend, we have to be balanced, you know. We have to know what we are doing, especially in this world now. Yeah. Okay, terima kasih Encik Gas kerana menjawab soalan yang benar. Susah untuk jawab soalan macam ni sebab kita perlu, kita nak ikut antara perkembangan teknologi ataupun nilai artistik. Sebagai akhir ni kita kena balance yang terkedua-duanya lah. Kita tak boleh menidakkan antara satu sama lain. Baik, saya kira soalan kita pun sudah tidak ada lagi soalan daripada audiens. Mungkin ada juga audiens yang bertanya macam mana masuk MMU, boleh apply je lah di website MMU lah kalau macam tu. Dan untuk pengetahuan juga, ya, di MMU kita ada fakulti Computing Informatics untuk yang belajar IT, dengan diwakili oleh Mr. Albert dia, Faculty of Applied Communication, Komunikasi Gunaan, Puan Suhana di sini sebagai pencerahnya. Kemudian kita ada dua orang alumni dari Faculty of Creative Multimedia, Encik Gas dan Encik Rosh. Kemudian kita, selain itu, kita ada juga Faculty of Cinematic Art Perfilman di Johor. Kita ada Faculty of Business, Faculty of Management, Faculty of Law dan Faculty of Engineering. Jadi pada mereka yang berminat untuk meneruskan mencapai impian pengajian tinggi mereka, insyaAllah MMU akan menyediakan peluang untuk anda semua bersama-sama untuk belajar di MMU. Jadi sekali lagi saya ingin mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada semua panel kita pada hari ini.
Encik Mr. Albert, Puan Suhana, Encik Gal, Encik Ros kerana sudi bersama-sama kita meluangkan masa pada petang ini. Terima kasih juga kepada Fakulti Computing Informatics, Fakulti Applied Communication yang support untuk kita laksanakan program pada petang ini. Tidak lupa juga saya ingin ucapkan terima kasih kepada pihak Markom, Marketing Communication, pihak MPU, mereka yang di belakang ni yang banyak membantu melaksanakan supaya program kita ni berjalan dengan lancar, dan juga kepada semua audien kita yang bersama-sama menonton e-forum kita pada hari ini. Terima kasih banyak-banyak. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi di masa akan datang, dalam siri-siri akan datang. Jadi terus mengikuti perkembangan kami Multimedia Universiti di FB. Boleh like FB MMU ataupun kita punya Insta dan sebagainya untuk terus mendapat maklumat-maklumat dan perkembangan-perkembangan daripada MMU. Jadi dengan itu, sekali lagi terima kasih kepada semua barisan panel yang sudi bersama-sama kita pada petang ini, dan insyaAllah kita akan berjumpa lagi di masa akan datang. Baik, di situ sampai di sini saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Assalamualaikum.